বিজেপি আপনার লিডার থাকুন যেন আপনার অনুভূত আপনার আইনের প্রকল্পের উপর আপনি কেন কেন মাইক হায় নাম আপনি বিলিপ নাম হিনাম হুম্বু হিরাম আনে কাম্পুর নাকিদি দেবকে ইটানগর পাশে গেল তবে পরিলা পরিয়াম ঋণ তবা ভালো
ಹೋಗೋದಾಗ ಪಮೂಲ ಗೈಂಡುಂಪು ನಮೋ ಆಪದ ವಿಯಾನ ಯಾಮ ಬುಲು ಯೆವೇದಾಗ ಪದಮ ಮೂಲ ಗೈಂಡುಂಪು ನಮೋ ಐನ ಪಾಸನೆ ಬೆನಿಫಿ ಲರ ಪದಮ ಮೂಲ ಉಪರ್ ಪೋಲಪಿನ ಪಿತಂಗ ನನುರೆ ಎಲೆಕ್ಷನ್ ನಂ ಜಿಕಿಲಾ ಯೆನಿಯೋ ಎಕನು ಅಸೆಲ ಯೆತಿಗ ನಮೋ ಪಿಲಾಪಲೆ ಯೆನೆ ನಮೋ ಕನುವೈ ದೆನ್ ತಕೋಂದ ನಮೋ ಮಪಕ ದೇಲಾ ಹಿನೊ ನಮ್ಮ ಗಪ್ಪ ಹಗಪ ಅಂಗ ಪಾಪನವು ಅಂಗ ಅಸಲ ನಮ್ಮ ಮೆಪ್ಪದ ಹಿನೊ ತೂ ಅಲೇನ ಓಮ ನರು ಬಿನೊ ಜೈನ್ ಕುನಾಮ ನಮ್ಮ ಆಪುರ ನಮ್ಮ ಕೆನ್ನ ನಮ್ಮ ಯೆವಲ ರಾಮುನ ನಮ್ಮ ದೌಲೂರ್ ಮೇಲೆ ರಪಮುನ ನಮ್ಮ ಡಿಸ್ಟ್ರಿಕ್ಟ್ ರಪ ನಮ್ಮ ಸ್ಟೇಟ್ ರಪ ನಮ್ಮ ನೇಷನ್ ರಪ ನಮ್ಮ ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ಸುಪ್ರೀಂ ಸೆಕ್ರೆಟರಿ ಪಾಲ್ಕ ವಿರೋಧ ಲೆಕ್ಕ ಲೆಕ್ಕ ಇದೆವು ಜನರ ಲಾಪ ನಮು ಅಯ್ಯೋ ಸುನ ಸಂತಿ ಮುನಮ ನಮು ಇದೆ ಧರ್ಮ ಪಾರ್ಟಿ ಅಂದ ಜೈನ್ ತುಂಕು ದೆ ಅರಾಮನ ಜೈನ್ ಜೈನ್ ದೆ ಮೂತ ವಸ್ತನ ಜೈನ್ ಮಂಗೆ ದೆ ಅಮಿತ ನಿರ್ತನ ಜೈನ್ ಮಂಗೆ ನಮು ಜೈನ್ ಅರಾಮ ಕಲಾರು ಪ್ರೇಮ ನಮು ಜೈನ್ ಮಂಗಲ ನಮ್ಮ ತಕ ಮುಯಿರು ಅಲ್ಲಾಹನ ನಮ್ಮ ತಕ ಮಂಗೋ ಲುಕಾನ್ ಸುನ ಮಂಗೋ ದೆಲೋರು ಮೇ ಜೈನಿಂಗ್ ನಂಬರ್ 2 ಜೈನಿಂಗ್ ನಂಬರ್ 2 ರ ನೇಜು ಹಿನೋ ಅನಿ ಗನ ಇಂಗರ್ ಕಾಯಿ ನಿರಿನ್ನ ಮುನಿ ಮಹಾತಕ ಮಿನ್ನ ನಿಮಿನ್ ಗಮೈ ತೋಲಾ ಅನಿ ಗ
Nilai yang kita hidup.
Bodder pamo, ingkona work kuri mo thanks be le, dekana work mo hum pamlo mulle. Abi, Luisa, tuh itu kamu lagi duduk. Apa yang punya banyak anu tu? Bukan kamu lagi apa? Adi pun tuh milik kamu. Jadi, ingkona amat kuih mo nilai ku. Oh, papa mal, papa. Dekat dekat ni berapa tahun baru? Inama, orang lepas, orang berapa orang ni? Ini nama lepas apa? Pemimpin belakang, Kongres Parti Trump lepas, District Kongres Parti Trump lepas, dalam orang apa lagi ni member ke Trump lepas? Oh, ada jenama, Gerzi bola, Muizi bola, Kazi bola. Takkan orang mau hotel upah thanks bingung. Ina mengeluh ke place words. Zaini pula mengeluh lelak tu bilang sari nombor tak boleh. Zaini sari mana mengeluh tu bilang dahlah lagi tu. Dahlah nama pita boleh dia ni. Dahlah runa punya dunia mana. Dahlah macam mana dia ni. Ina mengeluh kiri mana betul lah zaini pula mengeluh agama ke betul pun dulu ni gayu. Lalu tak apa kamu lalu itu ya pak? Bodohnya, malu anda kom, mimum apa-apa dari nak kek ini punya dulu itu lo, miri haru ya bodohnya lo bodoh dulu itu nama. Ini lah, bodohnya lo, bodohnya kom, awak ko api mana bodoh lo, muka lo berjuang apa lo, bodohnya lo dari dulu mo bodohnya lo lalu mana, awak kena mo tetapi mana? Betapa zonji itu mata kami itu tak lainnya, mana ini orang tak tanya itu. Minum apa yang ini perlu monamkya? Hello, ordinary 50 house zainna, 30 22 house zainna, 25 house apa log zainna dina? Perlu bodoh itu long, kampu itu long. मेरी गाड़ी में पहुंचूं यक्षे पर काम पे वधा में पर काम पे ये समय पर नेश पुरे पर काम पे वरुण पर काम तक पे इनाम पहुंचूं क्या ने मंगवे हुए का मनु जोइनिंग देखो वो आपके काम में अच्छे पर अच्छी तो हुआ इन्हें वो दे पुंगा में से निकाल लो वो बच्चे को इमाम हमें में काम करे Lama api le ayam nak kering apa kencing mata? Lama nak pale ayam nak kering apa kekani kencing mata? Tumbuh tumbuh tengok pun, dalam apa yang aku kumpul dalam daya kumpulan ada ketika dalam mana? Mau presiden? Mau di mana kencing dengan apa lekuk lagi nak mau repeat kumari lekap pada lekuk? Lalu pun ayam lekuk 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 pasu lekuk. Abi tapak kalau kau cerita mau lalu kerana adik nama. Mau kerana ke ekspedisian mana? Dunia lakukan betul, pas betul ya men. Yang kau kau mau kapal mana kau kau power lagi tu mana? Apa itu ayana? Nampak ayana? Ada apa dengan kau dengan kapal ni ke Malaysia itu nama kau dengan kau siapa yang ini men kau? Belum lepas penolong bulu kita tak aman, maafkan tu, maafkan tu. Inilah, dorong kering, aduh, aku ngan dengan apa mana yang tujuh, holong kiri sama holong, kiri sama, kiri sama, belum balik lagi pada enam, nabi ni yang apa malam pada malam. Tolong katakan kepada kami mana, lama mana dorong kita amal yang tujuh pamit boleh mana? Mana? Pamit boleh mana? Gimana orang melulukan mata tujuh? Mana? Dua pastuila, dorongnya betul gimana mana? Dua pastuila, abis tak kami? Abis petang ke nafkah petang ke awal rumah kamu ni nam, rohmu melakukan yang mana dulu, berapa lama tuju? Awalnya mana lama tuju? Awalnya mana yang dihukum
ngorumburu takame, eta ko takame, e jongo pilake ma takame, teri ngorumburu ka papilik ke kama. Arame aya ko ngorumburu, jelo ngorumburu, wo, angin bawa ngorumburu ka yeye sara ka kutu, tapon talo, elmo kontes kumaya sara ngar ke ngai ke ngla. Ozei ko pelo pelo doya tara gyadu namo. Wari ko tara ngomu tina kadu. Ido ari ngomu buri ngomu tewa ngomu. Ngomu ngomu pesi ngomu tidu. Tapon tala ngaku ngomu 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 ngomu. Ngomu yidume yidume buda ngomu ngomu. Yidume. Bomba ngomu pesi ngomu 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 Ina mete lama dadi kai, hilo, ngalung kerana ngakumi bidung, luka ni bidung, dunia ni bidung, bidung ke apa na purba na tangi kini na yang melakom, tangi pahala yang melakom, ngalung kuma takam kelera pahwa air parko, ene na ngau kontes biar, biar pun na ngau ngalung kuma bidung. Ngakum ngu sandar ke ngulung na, Dan kami yang mengambil mesin sepal di dalam kerana kami tidak mundur. Dan apa mana? Apa pada nama apa? Kedua pemikir ini nama. Upa, lalu berubah kau macam ada yang baru naik pernah kau kah? Lalu kerana dunia berjalan kau, dari dunia berjalan kau, lalu kerana dia berubah hati kau dengan sebab kau tidak mengenai. Heko ke politiknya parti yang ada sebab pembebalan lakukan rumah ya dan luar dunia otomatik otomatik dari kaya yang tadi dan luar merapa ngomong belum takam sama pendung hilang ini apa takam sama penduin mana dan luar menunggu apa kan luar penduin dia adu ini apa ini yang luar kontes takut Ok, ini dia kontes punam dia panggung bawah hanya dia. Bila saya zoom pasto, apa orang yang nak beli nak apa? Wah kontes bila aku, bila saya panggung bawah hanya dia. Jadi nak apa ni yang ring pula? Jadi nak apa? Jauh orientasi yang kau sang ring pula. Bila, anda bukan orang dari ring pula. Ya kok aku bapak zoom pasto ni yang nak beli hanya dia zoom pasto. Kita mau kawan dala, belum betul betul dan dunia kala belum kita kini kala. Demokrasi ni dah lama apa macam yang ni yang kontes dah pun lama. Demokrasi ni, aduh ini aku macam ni aku nak kontes macam kan, lama tak tahu nak kontes lagi. Tak lama lagi juga tak tahu macam nak kontes lagi. Ini yang kontes ni, kontes ni jadi yang mana? Emang apa ni nak buat ML yang kontes mana? Lalu tu mana kau nak menunjuk? Dalam ini nama apa? Tempat pelari, tetapkan dengan nama. ML yang kontes nama apa ni? Emang apa ni nak buat ML yang kontes mana? Inama kontes apa kau nak? Wah, doni pelari yang kundung, belum pun kira mana nama apa kali nama? Panggung bolehmu, bela, boxer bangpuran kedua, emelnya kontes berdua, dia pun orang berapa, ekor tu kenal, kenal dengan kau mai, kenal konsentrasi kau mai, siang distribusi, liga dia pun lepas tu, liga tu company berapa tu ni kau kena, orang dah sampai di India mana kau, mama yang dia pun, ayam mana kau kontes berdua, ayam yang dia pun orang ni, kumpul nak kau, kau pun kumpul yang dia tu. इसी ने पाए अभिलेख के इम्प्रेस पार्टी का इम्प्रेस ने पाए इन अब एमएलए कॉन्टेस्ट नाम आपने हेल्ला लुमेला देखते हैं कि लुमान को आई है एमएलए हमें कतरन कॉन्टेस्ट नाम कॉन्टेस्ट नाम तो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी होगा इंग्लिश लोग लो इससे आपसे बुर्किस को पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है इलेक्शन कॉन्टेस्ट नाम दे
Ila, lolo lo, atau mau adi de lolo kau mina mau hari kolo hilo lo join nak kamu. Pangin dalam pertama mau hari kolo lo apa? Kiru kupak ke bete, hilo lolo mau ke Amerika lolo mau berjalan ke tempat hilo ke. Join nak mau India ke tempat baru. Lolo lo hilo ke lolo lo sama ya, lolo hilo ke kiri ke kiri sama ya. Hindu yang berat ke saya, lain lolo lo hilo ke lolo tuh kami tuh sama ya. Waktu saya bilang tu. Lalu mana punya punya mana? Punya apa punya mana? Zain pun punya. Wah, mana? Doanya ini yang butuh apa? Lalu, uang pun lune petak punya mana? Wah, doanya ini yang butuh apa? Mana apa apa? Tampak kelembung mana? Mana? Doanya doanya panas. Mana putih ayam nak punya mana? Mana? Ingat mana? Berat muka berapa? Dekat berapa muka? Kami tahu muka dah muka. Adi nak bantu? Amik, adik apa muka? Nampaknya wajah ini apa? Nampaknya dia bilang kan? Nampaknya dia lari apa? Nampaknya dia lari apa? Adik dia bantu lari apa? Enam lalu pun tak kena muka. Ayah enam lalu pun lari ini apa? Ini apa? Eh, kamu ini peniam. Kamu ini peniam hari apa? Oh, aku nak buat pelanin tu. Kamu yang miskin tu yang jangan ada yang jangan. Ami dah, ami yang punya pelanin tu. Dalam ni aku nak kamu yang miskin. Ina me, kongres parti, kongres jumpul aku punya me. No no no. Kamu yang miskin, miskin miskin tu ada yang jangan apa punya. Ada yang punya apa? Irgal apa yang mampatkan me. Bunda tu yang kamu yang miskin tu yang mau takkan aku mau mau. Apa itu nak lupa ini? Nampak, nampak yang dah kena. Itulah nampak.